Apa khabar semuanya? Kita jumpa lagi di channel Cikgu Ayu. Amma, tiba-tiba je datang pulang datang tu. Tetamu tak diundang bila hujan tu. Ha, biasa tak ada. Halo, halo, halo. Ni first time anak jantan nak buat popiah. Tak ada inti, dia letaknya bahan yang ada sahaja. Inti apa nama? Amma buat ni. Tiba-tiba hujan turun. Ha, mama duduk cabut rumput kat luar pun kena panggil. Bila dah hujan tu ada pula tetamu datang. Apa tu? Tetamu tak diundang tu. Bila tu pertengkabangan tu. Halau dulu nak kerja dan kena halau tetamu tu. Ini. Tak ada ni. Kenapa ni tiba-tiba datang rumah ni? Ha tu. Cik La tu. Salak tu. Dia boleh buat cana. Okey, ni popia ni mama nak belajar lain. Tapi dia lapar, dia nak makan popia dia buat sendiri. Inti tu tengok, pakai dengan kuali-kuali angkat. Inti tu pakai sotong dengan tahu je. Tahu sotong, tahu, tumis bawang, bawang putih, bawang besar dengan mama masuk tumbuk apa ni? Black pepper. Ha. Lepas tu dah goreng dah bagi dah apa-apa sedikit makan. Okey dah tu. Duh tu tak ada sos pun tak ada apa ni. Semua stok dah habis sebab nak balik dengan anu lah. Kenapa pula lalat tiba-tiba ada ni? Lalat ni. Dia nak mana numpang, nak numpang. Dia sikit juga. Okey. Elok-elok pulung. Macam-macam betul dah ni. Cuba tengok betul ah. Ada betul panjang, ada betul macam dah. Dah macam main raja suku kata dah ni melipat je punya tu. Yang lipat apa? Dia lipat macam nak problem membaca tu. Dia masuk jari tangan jari tu. Okey nanti goreng. Okey tu mahal kos tinggi tu. Saya sotong besar boleh banyak ni ya. Saya sotong besar. Kat RM5 saya kos sotong. Tahu 2 biji. Dapatnya banyak cotek ni je. Ha. Kopi ya. Tu kulit tu banyak lagi. Ha. Cepat. Okey. Jangan bazir. Dia memang nak ambil apa. Memang tak dalam tu je. Jangan bazir. Okey. Lepas ni goreng. Okey dah. Okey jap. Kita tunggu hasil goreng pula. Part 2. Okay, popiah Syekh Ahmad Pak Wan. Okay, bye-bye. Bye-bye.